Mak. Mak. Udah bisa kok, Mak. Apa, Cok? Mak. Mak. Minta resen, Mak. Ah. Tojo, Wad Iqbal. Ah. Agil lah ni. Tarapa. Pak. Wah, agil lah. Ayo, Pak. Aduh. Kenapa ni? Aning bu mbiyan anak paing meja bu. Punten pak. Pola na aing meja manis bu mbiyan bu. Tore hatu er. Oh, parah bu. Sangkan tahu juga dia tahu juga bisa tahu ni dia dia akan nol dia dah nah ya nang kon ban bakun tak kira apa kita tak kira apa yo mol capek apa oh jadi son jadi dan ni bu Victor masuk korektor saat erem ya. Aji jahat tau ni bu. Aji jahat ni agak le. Aji dia ada beri lah. Tau sama cari ni. Mohon. Alah mohon. Gak usah. Gak usah lah makan. Langsung cerita tentang anaknya. Can't stop, won't stop moving. Don't speak the language. Don't need explaining. I know that.